Oke, assalamualaikum. Kali ini aku nak tunjukkan apa yang berlaku di IBK setiap hari. Contoh hari ini, hari Selasa 3/1/2023. Macam ni lah setiap start 9 pagi sampai petang waktu trade di IBK. Aku akan tolong ahli-ahli IBK. Aku akan bantu apa company yang patut korang rempit. Dan selepas aku petik, masuk ikut teknik yang aku ajar dalam GBK. Ada 9 teknik rempit. Sebab setiap keputusan daripada buy sell korang, korang akan report dalam WhatsApp. Macam belah kiri tu, screen belah kiri tu, WhatsApp GBK rempit. Apa-apa aku petik, korang ikut teknik yang diajar untuk masuk dan keluar. Bila report kau bagi tu, aku akan semak balik teknik apa korang pakai, bukan pakai entam. Dalam GBK, nasib kita tak nak dengar. Kita develop skill. Kau untung sebab apa, kau kena tahu. Kau rugi pun sebab apa, kau orang kena tahu. Bukan suka-suka masuk company. Pagi-pagi pukul 9, kalau kau tengok aku petik tu dalam WhatsApp group, belah kiri screen tu kau boleh nampak. Dan tengah tu ada dua screen M+. Setting semua aku dah ajar dalam video. Boleh tengok macam mana nak setting M+. Dan boleh tengok macam mana nak setting trading view. Dalam GBK, semua orang yang pernah datang dan pernah tengok live trade kat sini, pernah join live trade kat sini, tahu berapa screen aku pakai. Dan biasa dalam satu masa, kita akan tengok dalam 60 ke 100 company untuk rempit. Dan untuk live trade bersama aku, ada jadual dalam GBK. Dan hari apa pula untuk kita belajar bersama-sama, dan hari apa pula untuk kita semang santai. Dalam GBK dah bagi jadual dan ikut je jadual tu. Skrin yang banyak ni semua sumbangan daripada ahli-ahli GBK. Macam biasa, semua ahli GBK tahu cikgu korang ni apa pun tak ada. Dalam GBK, siapa yang rempit, kita dah beritahu modal maksimum hanya dibenarkan RM2,000. Lebih kau pergi simpan tempat lain. Kurang tak apa. Dan RM2,000 tu biasanya lebur dia dalam tempoh pembelajaran korang. Tak untung dia. Itulah yuran kebodohan untuk korang belajar modal kau rempit. Biasa selepas second depo baru kau jumpa skill korang. Start tu insyaAllah kau untung. Yang penting ikut jadual yang aku bagi. Jadual trade macam mana, berapa lot nak start. Bukan pakai entam. Dalam GBK pun selalu aku pesan, kalau sentap jangan join GBK. GBK bukan untuk tempat orang kecil hati. Sentap.
Dan GBK pula kita belajar secara percuma. Kita tak cajkan apa-apa. Yang penting korang jadi ahli GBK dulu. Biasanya dalam 9-5 minit, 9-10 minit, 9 suku dah nampak dah keputusan korang rempit pagi. Yang mana yang dah untung pagi. Nanti akhir video ni aku paparkan siapa yang untung pagi 9-10, 9 suku tu. Dan korang boleh tengok dan ahli-ahli GBK pun tahu siapa orang tu biasanya. Sebab laporan kita akan buat harian untuk rempit. Dan bulanan aku akan bagi untuk cek prestasi korang dan untuk cek EPTP cut loss korang ikut jadual yang dibagi. Bukan suka-suka nak pakai berapa lot, ikut jadual aku bagi. Walaupun market merah, GBK kita tak peduli. Sebab ada je sentiasa company yang kita boleh rempit. Market hijau lagi lah best. Kita tak peduli KLCI nak melungkup pun dia punya pasal. Tetap ada company yang boleh dirempit. Yang penting ikut SOP GBK. Bukan suka-suka masuk keluar. Sebab tu aku galak kawan-kawan dalam GBK, ajak kawan-kawan dia yang kat luar belajar dalam GBK. Dan pesan, kita belajar free sahaja. Cuma macam P. Ramdi cakap lah, tahan maki. Tak tahan maki, tak payahlah. Kau pergi meniaga curry pub sana lagi bagus. Tak payah meniaga saham. Kuang-kuang, untung makan curry pub. Dalam GBK, kita galakkan infak setiap hari. Bantu sesama kita. Ingat, dalam bursa ni, bangsa Melayu korang ni 5% je ada. Sebab tu aku galak ajak kawan-kawan belajar. Target aku nak Melayu tahu 50% dalam bursa. At least. Bukan pandai, janji tahu saham tu apa. GBK kita ajar semua benda. FA, TA, semua kita ajar. Tapi pada permulaan digalakkan rempit. Sebab apa? Sebab untuk gain modal. Bila dah untung, dah ada modal, baru kita tukar kepada swing atau kita tukar kepada investor. Takkan modal kecil-kecil ni baik kau rempit. Jangan buang masa. Sebab korang nak duit tiap-tiap hari. Tu je.